Good morning. Ye, tak ramai orang. First time datang Legoland, orang tak ramai, kosong. Alhamdulillah, bawa anak-anak nak main theme park. Nasib baik tak ramai orang. Biasanya ya Allah Legoland penuh, nak jalan pun susah. Tapi alhamdulillah, ha, kita orang datang tak ramai orang. Misi life kosong eh. First time datang Legoland kosong, tak ada orang, nampak. Okay, baby, where are we now? Sadly, we have to go to the water park first because kind of hujan sikit. So they say it's better to go to the water park first. But water park is so much fun and theme park is so much fun. Everything is fun here at Legoland. Let's go. Jumpa lagi. Sekejap lagi, apa tu? Ada pembantu. Helper. Boleh terus tunggu kat sana. Okay. Jaya Day. Yang tengok anak bongsu you tu yang lajunya ke depan. Let's go. Siapakah gerangan di sebalik payung hijau ni? Girl. Everyone happy to eat for you, you know? Excited! Anak-anak main water park dulu sebab cuaca macam hujan renyai-renyai. So kita spend here, gonna spend time here about 2 hours like that. And then lepas tu kita lunch, lepas tu kita nak main dekat diorang punya theme park. Sebab theme park dia besar. Suri Ratu sibuklah dengan dia punya payung. Kakak, Daddy basah nak. Datang ke Legoland kosong, tak ada orang guys. Hi princess, cantik princess ni.
tempat tu tak ada orang, ya Allah, kosong. Cafe pun kosong. Biasa kalau kita orang datang sini, ya Allah, nak jalan pun susah kan. So yes, yes, nampak Pak Azad dengan anak dia. Pak Azad dengan Sarka. Excited bapak dia yang terlebih excited sebenarnya. No. You dengan Amara je. Okay, dia nak naik ni, I takkan naik. Ini teringin nak makan beef. Oh my god, dia punya. Kenapa ayam dia nampak lebih menarik? Yalah. Change nak tak diri? Yeay. So, dia tengok dalam gambar je tak menarik. Depan-depan menarik. Saya makan macam ni buat pelik. You kan king ni. King makan beef. Boleh juga. Boleh juga. Ni nampak. Girl makan fish and chip. Adik-adik tidur kat hotel sebab penat main water tadi. So mom, dad and kakak. Sekejap lagi dia pun nak main roller coaster tu. Mom? Ya yes, sayang. You're getting wet. No, I don't want. Yes. Only you and dad.